Hai semua, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini jom kita belajar fizik tingkatan 5 KSSM bersama cikgu Najwa dalam bab yang kelima, elektronik untuk subtopik 5.2 diod semikonduktor. Ya, diod semikonduktor. Standard pembelajaran untuk subtopik kali ini adalah yang pertama Murid dapat menghuraikan fungsi diod semikonduktor dan yang seterusnya yang kedua iaitu murid dapat berkomunikasi tentang kegunaan diod semikonduktor dan juga kapasitor dalam rektifikasi arus ulang-alik. Jom kita belajar sama-sama. Terdapat istilah penting yang perlu dipelajari dalam subtopik kali ini adalah yang pertama berkaitan dengan arus. Terdapat dua jenis arus iaitu arus terus dan arus ulang alik. Seterusnya, yang kedua adalah komponen elektronik yang terdiri daripada diod dan semikonduktor. Selanjutnya, yang ketiga kita akan mempelajari berkaitan dengan sambungan diod yang disambung secara litar pincang ke hadapan iaitu forward bias dan satu lagi iaitu litar pincang ke belakang reverse bias dan uh, yang terakhir iaitu yang keempat melalui proses rectifikasi ada dua jenis rectifikasi iaitu rectifikasi gelombang separuh manakala satu lagi iaitu rectifikasi gelombang penuh Hai, yang pertama, jom kita lihat komponen elektronik diode semikonduktor. Okey, terima kasih kerana like video ini dan subscribe Cikgu Najwa channel. Wow, komponen elektronik diode semikonduktor. Ha, inilah sebenar komponen elektronik semikonduktor yang diletakkan dalam pelbagai peralatan elektronik. Okey, apa itu semikonduktor? Ha, semikonduktor ialah bahan yang mempunyai rintangan elektrik di antara bahan konduktor dan juga bahan penebat. Contohnya, silikon, germanium dan juga plumbum sulfida. Okey. Apa pula konduktor? Konduktor ialah bahan yang mempunyai rintangan elektrik yang rendah. Okey. Konduktor adalah bahan yang mempunyai rintangan elektriknya yang rendah. Ia membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya dengan mudah. Contohnya logam seperti kuprum yang terdapat dalam wayar elektrik ataupun logam besi dan juga merkuri. Alright, seterusnya apa dia pula penebat? Penebat ialah bahan yang mempunyai rintangan elektrik yang tinggi. Okey, penebat mempunyai rintangan elektrik yang tinggi. Ia tidak membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Contoh kaca, getah ataupun minyak. Okey, contohnya getah pada tapak kasut. Okey, merupakan bahan penebat. Kekontraksian satu bahan semikonduktor akan bertambah apabila suatu kuantiti kecil benda asing didokkan ke dalam kekisi hablur bahan semikonduktor tulen. Proses pendopan boleh menghasilkan dua jenis semikonduktor sama ada semikonduktor jenis n ataupun semikonduktor jenis p untuk membentuk komponen elektrik tertentu bagi semikonduktor jenis n pembawa cas majoritinya adalah elektron elektron bercas negatif jadi atom atom dari unsur pentavalent yang mempunyai 5 elektron valens didokkan ke dalam silikon contohnya. Okay, so dia akan mempunyai satu elektron berlebihan. Okay, untuk semikonduktor jenis N ini, peranan bahan pendopan adalah sebagai atom penderma. Manakala bagi jenis semikonduktor jenis P, pembawa cas majoritinya adalah lohong. Lohongnya bercas positif. Jadi di sini atom yang didapkan ke dalam semikonduktor jenis ini adalah unsur trivalent. Okey. Pembawa peranan bahan pendopan ini adalah sebagai atom penerima. Di sekeliling kita, penghantaran tenaga elektrik kepada pengguna melalui rangkaian adalah dalam bentuk arus ulang alik. Ataupun kita tulis sebagai arus ulang alik adalah AU. Namun, dalam kehidupan harian, banyak peralatan elektrik hanya dapat berfungsi menggunakan arus terus, iaitu AT. Ha. Oleh itu, bekalan arus ulang alik perlu ditukarkan kepada arus terus. Jadi, diod semikonduktorlah yang berfungsi untuk mengubah arus ulang alik kepada arus terus. Iaitu daripada pada AU kepada AT. Okay. Diode semikonduktor yang akan berfungsi untuk mengubah arus ulang alik kepada arus terus AU kepada AT. Apa sebenarnya diode semikonduktor? Ha, sebuah diode semikonduktor boleh dihasilkan dengan mencantumkan semikonduktor jenis N dan semikonduktor jenis P. Bila kita cantumkan, dia akan mempunyai dua kaki untuk komponen elektronik tersebut. Bagi semikonduktor jenis P, okay, dia dijadikan sebagai anod, manakala bahagian jenis N dijadikan sebagai katod. Okay, kita lihat simbol diod terdiri daripada dua kaki anod dan katod yang mana anod adalah positif manakala katod adalah terminal negatif. Eh okay, di bahagian tengahnya mempunyai simbol segitiga. Okey, segitiga. Ah ha, dan seolah-olah ada pagar di bahagian hadapannya. Okey. Di situ ada maksud tersendiri untuk simbol diode semikonduktor. Jom kita teruskan apakah maksudnya. Jom kita lakukan aktiviti 5.4 seperti dalam buku teks muka surat 181. Aktiviti ini bertujuan untuk membincangkan fungsi diod semikonduktor. Radas yang digunakan adalah diod, sel kering, pemegang sel, mentol dan dawai penyambung. Okay, kita bina litar A dan litar B. Okay, kita menggunakan radas yang sama tapi litar A dan litar B ada bezanya pada susunan sel kering. Okay. Ha, sel keringnya berbeza. Yang lain adalah sama. Bagi litar A, kita susun radas dalam keadaan untuk diodnya disambung dalam keadaan pincang ke depan. Okey, seperti letak A e itu. Di mana terminal positif sel kering, terminal positif sel kering kita akan sambung kepada anode, iaitu terminal positif juga, okay, anode yang mana positif, untuk diod. Manakala terminal negatif sel kering ini kita sambung kepada ketot bagi diod. Okey, bila litar lengkap, kita perhatikan apakah yang berlaku kepada mentol ini. Okey, kita switch on kan dan perhatikan apa yang berlaku. Wow, mentolnya menyala. Ha, okey, mentol menyala apabila litar berada dalam keadaan pincang ke hadapan. Okey, sekarang kita lihat litar B. Litar B kita susun diodnya dalam keadaan pincang songsang iaitu susunan untuk sel keringnya bagi terminal negatif sel kering kita sambungkan kepada anod bagi diyot itu iaitu positif terminal positif diyot disambung kepada terminal negatif sel kering manakala terminal positif sel kering disambung kepada katod yang berterminal negatif ah ha, kat sini negatif sambung dengan positif, positif sambung negatif. Okey, kat sini kita kita uh, bina litar ini dalam keadaan pincang songsang. Okey, sekarang kita switch on kan litar ini, kita lihat apa yang berlaku. Hmm, mentolnya tak menyala. Ha, jadi daripada aktiviti ini, kita boleh buat kesimpulan bahawa apabila diod disusun secara pincang ke hadapan menyebabkan litar lengkap membolehkan mentol menyala manakala bagi litar pincang songsang ataupun pincang ke belakang okey di sini menyebabkan mentol tak menyala aha yang kedua pula jom kita lihat fungsi daya semikonduktor okey video ini dan subscribe Cikgu Najwa channel. Alright, diod semikonduktor merupakan satu komponen elektronik yang membenarkan arus elektrik mengalir dalam satu arah tertentu sahaja. Okay, seperti yang telah kita bincangkan dalam aktiviti 5.4 tadi. Okay, jadi kita kena ingat Dayak semikonduktor ni merupakan komponen elektronik yang membenarkan arus mengalir dalam satu arah sahaja. Okay, mengikut arah tertentu. Okey, sekarang kita bincangkan sambungan dayak dalam litar ringkas. Yang terdiri daripada litar pincang ke depan dan juga litar pincang songsang. Untuk litar pincang ke hadapan, apabila diod dipincang ke depan, lohong, okay, lohong ni akan bergerak ke arah semikonduktor jenis N. Manakala elektron ke arah semikonduktor jenis P. Maka lapisan susutan akan menjadi nipis. Okay. Voltan simpang V merentasi lapisan susutan akan berkurang dan rintangan diod akan menjadi sangat kecil maka arus akan boleh mengalir melalui diod dan mentol akan menyala ha seterusnya bagi litar pincang songsang apabila diod dipincang songsang iaitu lohong dan elektron akan bergerak menjauhi lapisan susutan. Okey, lapisan susutan ini akan menjadi lebih lebar. Okey, manakala voltan simpang V merentasi lapisan susutan ini meningkat sehingga beza keupayaan bateri. Okey, rintangan diod akan menjadi sangat besar. Maka arus akan berhenti mengalir dan mentol tidak menyala. Ah, ha, gitu. Okey, sebuah telefon pintar disambungkan kepada bekalan kuasa arus ulang-alik di rumah. Namun begitu, telefon pintar hanya dapat dicas dengan arus terus. Persoalannya, bagaimanakah arus ulang-alik dapat ditukarkan pada arus terus? AU dapat ditukarkan kepada AT. Okey, stay tune untuk dapatkan jawapan ini. Penukaran arus ulang alik kepada arus terus dikenali sebagai rektifikasi. Terdapat dua jenis rektifikasi iaitu rektifikasi gelombang separuh dan satu lagi rektifikasi gelombang penuh. Dalam proses penukaran ini, diod sangat penting kerana ianya berfungsi sebagai rectifier. Kerana sifat diod yang hanya membenarkan pengaliran arus dalam satu arah yang kita telah bincangkan tadi, okay, yang mana ianya memboleh digunakan untuk menukarkan arus ulang-alik kepada arus terus. Okay, Dayak sebagai rectifier yang menukarkan arus ulang alik kepada arus terus di dalam telefon pintar kita. Jadi dayak terdapat pada charger telefon pintar untuk menukarkan arus ulang alik daripada litar bekalan elektrik utama kepada arus terus dalam wayar daripada charger kepada telefon pintar. Sekarang kita lihat pula aktiviti 5.5 seperti dalam buku teks muka surat 183 yang bertujuan untuk membina litar rectifikasi. Radas yang digunakan adalah kit rectifikasi, osiloskop sinar ketot, perintang 100 ohm, bekalan kuasa dan juga dawai penyambung. Okey, yang pertamanya kita mulakan dengan kit rectifikasi gelombang separuh. Okey untuk kit rektifikasi ini, kita sambungkan dengan bekalan kuasa dan juga osiloskop sinar ketod. Okey. Seterusnya, kita laraskan USK ini sehingga bentuk gelombang sinusoid jelas muncul pada paparan skrin ini. Perhatikan bentuk gelombang dan rekodkan pemerhatian. Seterusnya, kita lihat pula kit rektifikasi gelombang penuh kit rectifikasi ini disambungkan juga seperti kit rectifikasi gelombang separuh tadi iaitu kit rectifikasi gelombang penuh ini disambungkan kepada bekalan kuasa dan satu lagi disambungkan kepada osiloskop sinar katod okey ulang langkah tadi iaitu kita perhatikan bentuk gelombang yang dipaparkan pada skrin osk okey kita perhatikan Bentuk gelombang sinusoid yang dipaparkan ha adakah sama ataupun berbeza? Rektifikasi gelombang separuh hanya menggunakan satu diod sahaja. Satu kitaran lengkap arus ulang-alik terdiri daripada dua separuh kitar. iaitu separuh kitar positif dan separuh kitar negatif bermaksud bahawa separuh kitar positif berada pada bahagian atas iaitu positif manakala separuh kitar negatif adalah gelombang yang berada pada bahagian bawah okey semasa proses rektifikasi setengah gelombang ataupun gelombang separuh ni yang hanya menggunakan satu diod sahaja Okey, semasa separuh kitar positif, diod semikonduktor adalah pincang ke depan. Jadi, ianya membenarkan arus ulang-alik ini mengalir melalui diod okay. dan arus melaluinya. Okey, bila lengkap satu litar ni maka terhasillah gelombang yang pada bahagian separuh kitar positif. Okey. Manakala apabila arus yang mengalir pada daripada bawah ke atas. Ya, okay, daripada bawah di pergi ke sana untuk separuh kitar negatif lagi eh yang yang negatif tu dari bawah ke atas sampai dekat diod dia tak dapat melalui diod tersebut. Okey, sebab ada pagar kat sini. Ha, tu dia punya fungsi ataupun uh, kenapa diod tu berbentuk sedemikian. Okey, dia tak dapat melalui diode tersebut. jadi, tiada pengaliran arus. Okey, kerana diode ini berada dalam keadaan pincang songsang. Jadi, proses rektifikasi separuh gitar ini dinamakan rektifikasi gelombang separuh. Iaitu hanya pada bahagian positif sahaja yang membentuk gelombang outputnya. Manakala bahagian bawah yang negatifnya tu tiada. Okey, selepas melalui satu diode tadi. Jadi dia akan membentuk kawasan yang mendata. Maka output yang terbentuk adalah ada gelombang positif mendata, gelombang positif mendata dan seterusnya. Oleh itu, diod ini hanya mengalirkan arus untuk separuh kitar sahaja. Rektifikasi yang disebabkan oleh satu diod ini untuk mengalirkan arus dalam separuh kitar itu dinamakan rektifikasi gelombang separuh. Rektifikasi gelombang penuh menggunakan empat diod sebagai rectifier tertimbang. Ha. Susunan ini membolehkan arus mengalir dalam satu lintah lengkap pada arah yang sama melalui beban R. Okey, kita lihat separuh kitar positif yang mana gelombang pada separuh kitar positif ini. Okey untuk menukarkan daripada arus ulang-alik kepada arus terus okey arus ulang-alik ni okey ienya melalui dari laluan X ke sebelah kanan seterusnya dia akan dia ada dua pilihan di sini so kita lihat dia tak dapat pergi ke diod A kerana pincang songsang tetapi dia akan meneruskan perjalanannya ke B kerana pincang ke depan Okay, seterusnya sampai di, laluan ini ada dua pilihan juga. Okay, dia tak dapat pergi ke E kerana pincang songsang. Tapi dia akan pergi ke C untuk meneruskan perjalanannya. Dan dia melalui beban R okay, ke kiri. Seterusnya sampai di simpang sama ada A ataupun D. Okay. Dia tak pergi ke A e sebab bila A e, dia akan balik semula ke X. Tapi dia akan pergi ke diode D. Okey, kerana pincang ke depan dan seterusnya ke F dan ke Y. So, lengkap untuk satu kitar positif. So, terbentuknya output kat sini yang kitar positif. Manakala, untuk separuh kitar negatif pula yang mana pada bahagian bawah ni. Okay. Untuk pada bahagian bawah, arus yang mengalir adalah dari Y ke X. Okey, untuk negatif ni. Jadi, di manakah laluannya? Okey, iaitu dari Y ke sebelah kanan sampai di F. Okey, ianya tidak dapat melalui D kerana pinjang sungsang. Okay, ianya meneruskan perjalanannya ke I. Seterusnya, tidak ke B kerana pinjang sungsang. Ya, okay, seterusnya ke C dan melalui beban R ke kiri dan seterusnya sampai di simpang antara A dengan D. Okey, dia akan pergi ke A. Kerana yang ni adalah pincang ke depan. Okay, dia tak akan pergi ke D kerana D akan patah balik semula ke Y. Okey, dia akan pergi ke A dan seterusnya ke kiri dan menamakannya perjalanannya di X. Jadi, untuk kitar yang negatif bawah ni ia okay, dari y ke x begitulah seterusnya untuk separuh kitar positif dari x ke y okay. di sini ada diod-diod tertentu yang dapat dilalui dan tidak dapat dilalui untuk untuk arus sudah dapat melaluinya yang tu adalah pincang ke depan manakala arus tak dapat mengalirnya melaluinya adalah pincang songsang jadi apabila untuk separuh kitar negatif ni, apabila um, arus dapat melaluinya, output yang terbentuk pun terbalik macam ni. Ha. terbentuk juga yang positif. Okay, yang tadi yang separuh kita positif, positif dah. Okay, untuk separuh yang kita negatif ni, akan terbentuknya positif juga. Okay? Ha, so kat sini, begitulah seterusnya proses tu akan terus berulang semuanya bernilai positif. Haa... Jadi rektifikasi yang disebabkan oleh empat susunan diod ini untuk mengalirkan arus dalam seluruh kitar pada arah yang sama dinamakan rektifikasi gelombang penuh. Okey, rajah menunjukkan untuk separuh kitar positif dan separuh kitar negatif. Kelaluannya okay, daripada tadi untuk separuh kitar positif. Okey, dia punya laluannya ia akan dari atas ke bawah manakala untuk separuh kitar negatif pula dari bawah ke atas maka terbentuklah gelombang yang mana mengalir dalam satu arah sahaja iaitu arah positif jadi bila positif semuanya kita namakan rektifikasi gelombang penuh jadi paparan rectifikasi gelombang penuh ada USK adalah seperti berikut. Yang mana bentuk gelombang inputnya adalah separuh kitar positif, separuh kitar negatif, separuh kitar positif dan seterusnya negatif. Pada input akan membentuk ada punya gelombang outputnya yang mana semuanya berbentuk positif. Okey, pada satu arah positif sahaja. Okey, kerana yang sebelah negatif ni telah menjadi positif. Okey, jadi bila membentuk semuanya positif kita namakan rektifikasi gelombang penuh. Terdapat beberapa jenis arus lazim yang diperoleh dalam kajian elektronik. Yaitu yang pertama contoh untuk arus ulang alik yang mana arusnya positif, negatif, positif, negatif berbentuk sinusoidal. Okey, apabila arus ulang alik ni ditukar menjadi arus terus menggunakan empat diod, ianya akan membentuk output yang mana nilainya semuanya positif tapi nilainya berubah-rubah. Okey, yang ini adalah contoh arus terus. Ada juga satu contoh arus terus yang mantap di mana ianya mempunyai satu arus output yang rata hanya mempunyai satu nilai positif sahaja. Okay, jadi, itu adalah contoh untuk arus ulang alik dan arus terus juga arus terus yang mantap. Ha, jadi, adakah kita boleh tukar daripada arus terus yang berubah-ubah nilainya kepada arus terus yang mantap? Ya, yeah, jawapannya boleh. So, stay tune untuk tahu bagaimanakah caranya. Aha, yang ketiga pula. Jom kita lihat fungsi kapasitor. Okay. Terima kasih kerana like video ini dan subscribe Cikgu Najwa channel. Alright, kapasitor sebagai perata arus. Jika kita bincangkan tadi untuk meratakan arus ulang alik yang mempunyai inilah yang berubah-ubah kepada arus positif yang rata. Jadi kat sinilah kita gunakan kapasitor kerana kapasitor berfungsi sebagai perata arus. Kapasitor sebagai perata arus perlu digunakan dalam litar rektifikasi. Okey, kita lihat contoh-contoh. Kapasitor yang mempunyai nilai yang tetap, Okay, fixed kapasitor. Di mana dia punya simbol untuk kapasitor adalah mempunyai tiang yang sama panjang. Okay, ianya seperti simbol uh, sel kering juga, tapi sel kering positif, negatifnya, yang ada terminal positif dan negatifnya yang mana ada terminal yang panjang dan pendeknya kan. Bagi kapasitor pula, terminalnya adalah sama panjang. Okay, jadi ingat, kapasitor sebagai perata arus. Ha, inilah rupa kapasitor yang kita zoom besarkan gambarnya. Yang mana kapasitor hanya mempunyai dua kaki sahaja. Okey, sekarang kita lihat aktiviti 5.6 yang bertujuan untuk mengumpul maklumat fungsi kapasitor dalam litar rektifikasi. Okey, kita sama-sama scan QR code yang terdapat dalam buku teks muka surat 185 untuk melihat video kapasitor. Jom, let's go. What is a capacitor? A capacitor stores electric charge. It's a little bit like a battery except it stores energy in a different way. It can't store as much energy as a battery, although it can charge and release its energy much faster. This is very useful, and that's why you will find capacitors used in almost every circuit board. So, how does a capacitor work? The capacitor acts as the water tank and stores energy. It can release this to smooth out interruptions to the supply. If we turned a simple circuit on and off very fast without a capacitor, then the light will flash but if we connect a capacitor into the circuit then the light will remain on during the interruptions at least for a short duration because the capacitor is now discharging and powering the circuit inside a basic capacitor we have two conductive metal plates which are typically made from aluminium or aluminium and these will be separated by a dielectric insulating material such as ceramic dielectric means the material will polarize when in contact with an electric field and we'll see what that means shortly one side of the capacitor is connected to the positive side of the circuit, and the other side is connected to the negative. On the side of the capacitor, you will see a stripe and a symbol. This will indicate which side is the negative. Where do we use capacitors? They look a little bit different, but they're easy to spot. In circuit boards, they tend to look something like this, and we see them represented in engineering drawings with symbols like these. For the capacitor, we will find two values these are the capacitance and the voltage we measure capacitance of the capacitor in the unit of farads which we show with a capital f although we will usually measure a capacitor in microfarads with microfarads we just have a symbol before this which looks something like a letter u with a tail the other value is our voltage which we measure in volts with a capital v on the capacitor the voltage value is the maximum voltage which the capacitor can handle why do we use capacitors Another very common application is to smooth out peaks when converting AC to DC power. When we use a full bridge rectifier, the AC sine wave is flipped to make the negative cycle flow in a positive direction. This will trick the circuit into thinking it's getting direct current, but one of the problems with this method is the gaps in between the peaks. But as we saw earlier, we can use a capacitor to release energy into the circuit during these interruptions. and that will smooth the power supply out to look more like a DC supply. Okay, daripada video yang kita tonton tadi, arus input, arus ulang alik, okay, apabila melalui empat diode ini, hasilnya menyebabkan output arus terus. Okay, tetapi nilainya berubah-rubah. Seterusnya, apabila litar itu disambungkan kepada kapasitor, menghasilkan arus terus yang lebih rata. Ah, ha, di sinilah fungsi kapasitor sebagai perata arus. Perataan output ratifikasi gelombang menggunakan kapasitor. Okay, kapasitor C ini disambung secara selari dengan beban. Apabila bekalan kuasa dihidupkan, arus output akan diratakan. Ha. Ketika beza keupayaan meningkat, kapasitor akan dicas dan tenaga disimpan dalam kapasitor tersebut. Ketika beza keupayaan menyusut, kapasitor akan dinyahcas agar output tidak menurun ke nilai sifar. Tenaga yang disimpan dalam kapasitor akan mengekalkan beza keupayaan merentasi perintang R daripada bentuk gelombang output yang diratakan maka kapasitor berfungsi sebagai perata arus begitu juga dengan rektifikasi gelombang penuh okey cuma apabila gelombang penuh ianya yang tadi inputnya adalah semuanya gelombang positif yang berubah-ubah Okey apabila menggunakan kapasitor okey arus yang terhasil adalah arus yang lebih rata eh berbanding dengan arus terus menggunakan satu diod sahaja so kat sini pada kawasan kapasitor dicaskan dan pada kawasan antara turun dan naik ni kapasitor dinyacaskan jadi fungsi kapasitor kat sini adalah meratakan arus jadi prinsip kerja kapasitor adalah kapasitor tadi mesti dah disambung secara selari dengan beban. Seterusnya kapasitor ni akan dicas dan tenaga akan disimpan. Seterusnya juga kapasitor akan dinyacas agar output tidak menurun ke nilai sifar. Dan bentuk gelombang output yang diratakan maka kapasitor tersebut berfungsi sebagai perata arus. but not least. Rantaian konsep untuk subtopik kali ini adalah yang pertama berkaitan dengan jenis arus. Yang kita bincangkan tadi iaitu dua jenis arus iaitu arus terus dan arus ulang alik. Seterusnya, yang kedua adalah diod semikonduktor berfungsi dengan keadaan arus mengalir dalam satu arah sahaja. Okay? Diod mengalir dalam satu arah sahaja. Sebab itulah akan wujudnya keadaan litar pincang. Yang mana wujudnya keadaan litar pincang ke depan dan juga litar pincang songsang. Okey, selanjutnya yang keempat, rektifikasi gelombang terdapat dua jenis iaitu rektifikasi gelombang separuh dan rektifikasi gelombang penuh. Dan yang terakhir, yang kelima adalah kapasitor sebagai perata arus. Okey, jelas secara keseluruhannya dan kesimpulannya untuk subtopik kali ini. Okey, yang terakhir, jom kita selesaikan misi untuk menyelesaikan praktis formatif 5.2 seperti dalam buku teks muka surat 186. Selesaikan soalan nombor 1, 2 dan 3 dalam buku latihan masing-masing. Selesaikannya. Baiklah, sampai setakat ini dulu untuk kali ini. Terima kasih semua yang menonton video pengajaran ini. Selamat maju jaya cikgu ucapkan. Terima kasih kerana sudi like, komen, share dan juga subscribe cikgu Najwa channel. Jangan lupa tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi video-video yang terbaru. Semoga kita berjumpa lagi. Okay, bye-bye.